بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiya ba'dah. Allahumma salli ala nabiyina wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. <clears throat> Alhamdulillah kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita pada pagi yang penuh berkat ini, pagi Jumaat. iaitu tentang doa yang telah diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Anas bin Malik bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda Allahumma manfa'ni bima 'allamtani wa 'allimni ma yanfa'uni warzuqni ilman tanfa'uni bih Mohon perhatian para jemaah Sebenarnya di dalam jadwal doa yang akan kita pelajari hari ini adalah doa sebelumnya doa agar dikuatkan iman dan masuk syurga bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi doa ini insya-Allah kita tunda ke minggu hadapan sebab ustaz dari pagi tadi telah membuat persiapan doa sesudahnya iaitu halaman 34 Mohon maaf. Ustaz tersalah dalam membuat persiapan. Sekali lagi, doa yang akan kita pelajari dan beri penjelasan pagi ini adalah doa agar Allah anugerah ilmu yang bermanfaat. sedangkan doa yang sepatutnya kita bahas pagi ini doa sebelumnya doa agar dikuatkan iman dan masuk syurga bersama nabi kita tangguhkan ke minggu hadapan insyaallah sama saja hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Ustaz selalu sebut Islam adalah agama ilmu. Bukan agama ikut-ikutan. Islam adalah agama yakin. Islam bukan agama agak-agak atau ragu-ragu. Tak. Islam adalah agama ilmu. Islam adalah agama yakin. Dan untuk mendapat keyakinan mesti ada ilmu. Dan ilmu yang dimaksudkan adalah ilmu yang rujukannya Al-Quran dan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan penjelasan yang Ustaz akan sampaikan pada pagi ini berdasarkan hadis sahih membuat kita semakin yakin terhadap kehebatan doa ini. Kita langsung kepada pembahasan. <coughs> Ustaz terjemahkan sekali lagi bunyi doa. Allahumma manfa'ni bima 'allamtani. Ya Allah berikanlah aku manfaat terhadap segala ilmu yang engkau ajarkan padaku. Kita minta agar Allah beri kita manfaat dari ilmu yang Allah ajarkan pada kita. Wa alimni ma yang fauni dan ajarkanlah aku apa saja yang boleh memberi manfaat kepada aku. warzuqni ilman tanfa'uni bih dan anugerahkanlah kepadaku ilmu yang dengannya akan memberi manfaat kepadaku itu sebabnya ustaz pernah sebut yang kita minta kepada Allah senantiasa Rabbi zidni ilman nafi'ah. Ya Allah berikanlah kepadaku ilmu yang bermanfaat. Ini memberi isyarat ada ilmu-ilmu yang tidak bermanfaat. Ilmu terbagi dua. Ada ilmu yang bermanfaat dan ada ilmu yang tidak memberi manfaat malah boleh merosak akidah seperti ilmu sihir black magic seperti ilmu kebal ilmu santau dan lain-lain Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah minta dilindungi oleh Allah daripada ilmu yang tidak bermanfaat. Kata baginda atau sabda baginda dalam doanya, Allahumma inni a'udzubika min 'ilmin la yanfa'. Ya Allah aku mohon perlindungan kepadamu dari ilmu yang tidak bermanfaat. La yanfa Sedangkan ilmu yang bermanfaat sangat banyak. Sama ada yang berkaitan dengan dunia, lebih-lebih lagi yang berkaitan dengan akhirat. Bangunan tower atau menara sampai seribu meter seribu lebih sampai seratus tingkat seratus lima puluh tingkat sampai mencecah awan tak mungkin dapat dibina kalau yang membina tidak ada ilmu tentang pembinaan ilmu kedokteran ilmu ekonomi ilmu politik semua perlu kepada ilmu untuk kejayaan di dunia. Nah lebih-lebih lagi untuk kejayaan di akhirat. Macam mana nak jawab man rabbuka kalau kita tidak ada ilmu tentang Allah? Macam mana nak jawab waman nabiyuka? Siapa nabimu? Macam mana nak jawab bila kita tak kenal nabi? Tak belajar hadis. Wama dinuka? Apakah agamamu kalau kita tak belajar selok belok agama? Jadi ilmu ada yang bermanfaat dan ada yang tidak bermanfaat. Allah Subhanahu Wa Taala bertanya dalam bentuk mengingkari. Dalam Al Quran Allah berfirman, "Auz bil mina syaitanir rajim." Kallaz tawil ladina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun Apakah sama orang-orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu Maksudnya ilmu-ilmu yang bermanfaat <tuh> Maknanya Allah ingin menyatakan dalam pertanyaan tadi tidak sama antara orang yang berilmu dengan orang yang jahil Itu sebabnya kata ulama tafsir ketika menafsirkan surat Al-Fatihah. Kita minta kepada Allah, Ihdina eh siratul mustaqim. Tunjuki kami jalan yang lurus. Kita kena dan perlu dan mesti punya ilmu. Siapa itu yang telah mendapat siratul mustaqim? Dan kita pada masa yang sama juga minta dilindungi. Ghairil ma'dubi alaihim walad dalin. Jangan masukkan kami ke dalam golongan orang-orang yang engkau murkai. Jangan pula termasuk orang-orang yang sesat. Kata ulama tafsir, di dalam tiga jenis manusia ini, Manusia yang dapat siratal mustaqim, manusia yang mendapat murka Allah dan kesesatan berkisar pada dua saja. Berkisar pada dua perkara saja. Orang yang dapat siratal mustaqim, mereka mempunyai dua perkara, kedua-duanya mereka miliki. Apa dua itu? ilmunn nafiun ilmu yang bermanfaat diikuti dengan amalun salihun amal saleh itu sebabnya slogan orang yang dapat siratal mustaqim senantiasa sami'na wa ata'na kami dengar dan kami taati kami dengar maknanya kami himpun ilmu. Tentu saja ilmu dari Al-Quran dan sunnah Nabi. Itu ilmu yang tak boleh kita ragukan. Samikna himpun ilmu. Wa atakna kami taati. Maknanya kami amalkan apa yang kami sudah tahu. Berbeza dengan golongan yang dimurkai gairil maghdhub alaihim Mereka ada ilmu tapi mereka tidak amalkan dalam kehidupan sehari-hari Golongan ini sangat berbahaya Disebabkan kata Nabi ketika ditanya manhumul maghdhub alaihim siapa golongan yang dimurkai Ya Rasulullah. Jawab nabi mereka adalah Yahudi. Ini Yahudi. Israel. Mereka banyak ilmu. Mereka tahu Muhammad itu rasul yang sebenar, rasul terakhir. Mereka tahu sebab mereka ada nabi, mereka juga ada kitab Taurat. Sudah disebut ciri-ciri Rasul akhir zaman. Tapi mereka tidak ikuti sami'na dengan wa'ata'na. Tapi sebaliknya, sami'na wa'asaina. Kami dengar dan kami tolak. Maknanya ilmu banyak tapi tidak diamalkan. Itu sebabnya mereka layak mendapat murka Allah. Ketika Nabi ditanya, "Waman humud dalun?" Siapa pula golongan yang sesat ya Rasulullah? Nabi jawab, ad humun nasara." Yang sesat itu adalah Nasrani Kristian. Sebab mereka pakai ikut saja apa cakap alim ulama mereka. Tuhan itu satu tapi tiga. Tuhan itu tiga tapi satu. Tuhan ada anak namanya Isa. itu sebabnya untuk mendapat siratal mustaqim kita tidak boleh punya sifat seperti sifat orang-orang Yahudi tambah ilmu tambah ilmu tapi tak diamalkan jika itu sikap umat Muhammad mereka juga layak mendapat murka Allah Banyak beramal, beramal ibadat-ibadat tapi tak mau tambah ilmu. Ibadat dalam kejahilan, mereka sama dengan Nasrani Kristian. Sebab sifatnya sama. Banyak beramal tapi tanpa ilmu. Ingin mendapat siratal mustaqim, mestilah tambah ilmu terus-menerus. Sebanyak mana ilmu yang kita miliki? Kita buat, kita amalkan semampu yang boleh. Allahu Akbar. Sungguh cantik tafsiran surat Al Fatihah. Dalam Islam, sebelum bercakap dan beramal, kita mesti cari ilmu dulu. Bukan beramal baru cari ilmu tak apalah yang berlalu biar berlalu sekarang kita sudah dapat ilmu nah tekuni sebanyak mana ilmu yang kita miliki cuba amalkan dalam kehidupan sehari-hari itu sebabnya kaedah yang cukup popular dalam Islam al ilmu muqaddamun ala al wal amal. Ilmu hendaklah didahulukan daripada bercakap dan beramal. Itu sebabnya sebelum Ustaz buat kuliah online, dari tadi malam lagi, ditambah dengan habis subuh tadi, Ustaz baca, prepare sebagai persiapan untuk disampaikan. Macam mana ustaz nak bercakap kalau ustaz tak ada ilmu? Itu sebabnya mana-mana guru, ustaz-ustaz, bila mengajar sekolah ke atau madrasah atau universiti, mesti buat prepare dulu persiapan. Yang namanya persiapan mengajar. Nah sekarang bapak-bapak dan ibu-ibu sudah dapat ilmu. Dah dengar dah. Samae, kita mesti amalkan. Kalau hujah dan dalilnya kuat, malah bukan hanya amalkan secara peribadi, Syekh dakwah, posting, konsi ilmu yang kita miliki dan amalkan kepada orang lain. Lebih-lebih lagi saudara mara, orang-orang yang kita sayangi. Di mana rasa sayang kita apabila kita ingin selamat untuk diri sendiri saja. Ibu bapa, anak-anak, pasangan hidup, kita biarkan. No. Salah. Itu sebabnya ada satu riwayat yang Ustaz pernah dengar. Maknanya betul. Ustaz tidak pasti apakah ini hadis atau bukan, tapi maknanya betul. Aba ukum salah. Ibu bapakmu ada tiga. Yang pertama Abu Kahladh Waladaka ibu bapa yang melahirkan kamu, maknanya ibu bapa kandung. Yang kedua, Abu Kalazi Zawajaka Benata, ibu bapa yang mengawinkan anak perempuannya kepada kamu, ibu bapa mertua. Dan yang terakhir, Abu Kalazi allamaka ibu bapa yang mengajar kamu ilmu. Lalu ditambah, wa huwa afdaluhum. Ibu bapa yang terakhir itu yang mengajar kamu ilmu, itulah yang paling afdal. Itulah yang paling utama. Jadi ibu bapa ada tiga. Ibu bapa kandung, ibu bapa mertua, dan guru-guru kita, mursyid kita, murabbi kita yang membimbing kita dalam bab akidah, dalam bab ibadah, dalam bab muamalah, dalam bab akhlak. Itu yang paling utama. Sebagaimana yang dikatakan oleh Abdullah bin Al-Mubarak. Bukan Abdullah Yasin. Abdullah Al-Mubarak. <tuh> seorang tabi'in. Ustaz hanya menyampaikan saja. Apa kata beliau? <coughs> Aba'ukum yahfazunakum min narid dunia wala ulama yuhafizunakum min naril akhir Ibu bapa kamu biasanya memelihara kamu dari api dunia Sedangkan ulama pula memelihara kamu dari api akhirat Ustaz ulang sekali lagi aba ukum yahfazunakum min narid dunia. ibu bapa kamu biasanya memelihara kamu dari api dunia wal ulama yuhafizunakum min naril akhirah sedangkan ulama memelihara kamu dari api akhirat api dunia maknanya kesusahan di dunia ibu bapa biasanya ajar kita ilmu-ilmu akademik Matematik, ilmu hayat, ilmu ini, ilmu itu, sambungkan kita pelajaran ke pakar akhirnya jadi pakar ekonomi, jadi doktor dan lain-lain, jadi lawyer, yang dengannya kita akan dapat income yang memadai untuk hidup senang di dunia. Maknanya ibu bapa biasanya melihara kamu dari api dunia. Api dunia maknanya kesusahan di dunia. Wal ulama'u yahfazu min naril akhirah. Sedangkan ulama pula memelihara kamu dari api akhirat. Mengajar akidah yang betul. Murni, tauhid. Campa, tanpa bercampur syirik dan khurafat. Takhayul. Mengajar kamu cara ibadat yang betul sebagaimana ibadat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajar kamu akhlak-akhlak yang mulia cakap lemah lembut bertindak dengan sopan semuanya itu adalah modal utama untuk terhindar daripada api neraka Hadirin dan hadirat rahimakumullah kita kembali kepada doa. Allahumma manfa'ni bima 'allamtani. Ya Allah, berikanlah aku manfaat terhadap segala ilmu yang Engkau ajarkan padaku. Kita tadi telah bagi ilmu terbagi dua, ada yang bermanfaat dan ada yang tidak bermanfaat. Dan kata Syekh Abdul Rahman bin Nasir As-Sa'di dalam kitabnya Kalamul Tafsir Kalamul Manam. Ilmu yang bermanfaat yang terletak pada ranking yang paling tinggi adalah segala bentuk ilmu yang dapat menyempurnakan matlamat hidupmu. Ustaz ulang sekali lagi, ilmu yang bermanfaat yang paling tinggi martabatnya rankingnya adalah segala ilmu yang dapat menyempurnakan tujuan kamu dicipta oleh Allah. Apa dia tujuan utama Allah cipta manusia dan jin? Lihat ayat 56 surat Az-Zariyat. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun Allah berfirman aku tidak jadikan jin dan manusia aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadat kepada Aku, ibadat kepada Allah Apakah ilmu yang bermanfaat untuk kesempurnaan ibadat kita kepada Allah. Pertama ilmu akidah tauhid. Ibadat mesti lillahi taala. Tak boleh riak. Tak boleh syirik, tidak boleh sum'ah. Tak boleh ujub, riak, Takabur. Itu bercanggah dengan tauhid amal tak akan diterima bila tidak lillahi ta'ala. Ilmu macam mana cara beribadat. Ibadat mesti ikut cara Rasulullah. Sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah kamu sebagaimana kamu tengok cara aku salat. Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwarat. Barang siapa yang buat amalan tidak ikut cara kami, maka amalnya ditolak. Ilmu tentang bagaimana cara beribadat. Perlu belajar. Bagaimana cara salat, bagaimana cara puasa, bagaimana cara haji, umrah. Semua perlu ilmu. Sekali lagi ustaz ulang sekali lagi. Kata Syekh Abdul Rahman bin Nasir As'adi di dalam tafsirnya Tafsir Kalam al manam ilmu yang bermanfaat paling tinggi derajatnya adalah segala ilmu yang dapat menyempurnakan matlamat kita dicipta oleh Allah. yaitu beribadat pada Allah. Dan ibadat ada dua macam. Ada ibadat am, ada ibadat khas. Itu biar kita bahas kemudian. Itu sebabnya kata ulama hadis. Hadal hadis ihtamala ala da'wah jami'ah tata'allaq bil 'ilmi hadis ini mengandungi doa yang lengkap yang berkaitan dengan ilmu wama yambari ayyakuna yakuna 'alayhi sya'nal muslim Dan apa yang sepatutnya setiap umat Islam perlu tahu minta kepada Allah ilmu yang bermanfaat. Wa talibul ilmi ma'al ilmi. Kita hendaklah mencari ilmu, menuntut ilmu. Sebagaimana Ustaz katakan beberapa hari yang lalu, kata-kata Imam Ahmad Ibn Hanbal. Hajatun nasi ilal akli wa syurbi. Maratani Ausalasa Marat fil yaum. Manusia perlu kepada makan dan minum dua atau tiga kali dalam sehari. Sarapan, makan tengah hari atau makan siang dan makan malam. Breakfast, lunch, dinner. <coughs> Lalu Imam Ahmad katakan wata wahajatun nasi ilal ilmi mislu adadil anfus. Manusia berhajat kepada ilmu sebanyak turun naiknya nafas. Setengah jam sudah Ustaz bercakap. Berapa ratus kali dah Ustaz turun naik nafas. memberi gambaran ilmu perlu dicari senantiasa siang malam tiap hari malah tidak keterlaluan kalau ustaz katakan semakin banyak ilmu yang telah kita miliki kita akan terasa banyak lagi ilmu-ilmu Islam yang kita belum ketahui. Banyak macam mana pun ilmu yang telah kita miliki. Ustaz belajar agama sejak umur tujuh tahun. Sekolah negeri, sekolah madrasah, umur tujuh tahun. Enam tahun dapat UPSR, tambah sekolah menengah pula 6 tahun PGA pendidikan guru agama PGA kata orang Indonesia pendidikan guru agama sekolah menengah masuk universiti empat universiti Islam Kanbaru, Jakarta, Madinah, Riyadh dan Loziana. Semuanya tentang Islam. Tapi bila kita baca satu-satu buku terasa lagi. Banyak yang kita belum tahu, banyak yang kita belum tahu. Macam mana terhadap orang yang dari awal kehidupannya, bukan menjurus kepada agama. Lagilah banyak perkara-perkara tentang Islam yang kita belum tahu. Tafsir Quran, kita baru belajar Juz yang ke-6. Semuanya ada 30. 6 Juz ditambah dengan Juz 30. Jadi 7 Juz. Maknanya 23 Juz lagi belum kita belajar. Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi bila kita bercakap tentang ilmu, Islam adalah agama ilmu. Islam adalah agama yakin. Referensi rujukan utama agama Islam adalah Al-Quran dan sunnah Nabi. Begitu juga referensi rujukan tambahan, ijma' dan qiyas ulama. Ijma ulama dan qiyas. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah memberi jaminan. Taraktu fikum amrayni in amsaktum bihima lan tadillu abada. Al-Qur'an wa sunnati. Aku tinggalkan dua panduan untuk wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Yaitu Quran dan Sunnah. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Pada bahagian akhir doa, warzukni ilman tanfa'uni bih. Dan anugerahkanlah kepadaku ilmu yang dengan ilmu itu akan memberi manfaat kepadaku. Hadirin dan hadirat. Kata ulama hadis. Kata ulama tafsir. Allah Subhanahu wa taala tidak pernah menyuruh nabi agar tambah sesuatu. Tambah, tambah, tambah. Kecuali terhadap ilmu. Semua kita tahu. Nabi dalam bab beribadat. Beliau beribadat malam, qiyamul lail, tapi beliau juga tidur. Nabi tak pernah sampai tak tidur karena ingin qiyamul lail. Nabi juga tidak pernah puasa setiap hari. Senin, Kamis, hari-hari putih. Tidak tiap hari. Malah Nabi SAW pernah menyebut. Puasa yang paling baik adalah puasa Nabi Daud. Selang-selang hari. Allah tidak suruh Nabi tambah lagi ibadat. Tambah lagi ibadat tak. sebabnya ketika para sahabat bertanya kepada istri-istri Rasul ketika itu isteri, ketika itu Rasulullah tidak ada di rumah mereka bertanya bagaimanakah ibadatnya Rasulullah lalu diberitahulah oleh para istri Rasul Rasulullah begini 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 ibadatnya yang mereka lihat dalam rumah yang para sahabat tak lihat lalu tiga orang sahabat itu berkata waduh kalau seperti itu banyaknya ibadat rasul sedangkan baginda dijamin masuk syurga macam mana kami boleh berbuat yang kami banyak buat dosa belum ada jaminan masuk syurga. Kata yang pertama, mula nanti malam aku tak akan tidur, akan terus qiyamul lail. Kata yang kedua, mula esok aku tidak akan makan, setiap hari aku akan berpuasa. Kata yang ketiga, aku tidak akan kawin-kawin sebab dengan kawin barangkali dapat mengurangi ibadatku. Tak lama kemudian Baginda Rasul pulang. Setelah tahu apa yang mereka katakan, apa kata Nabi? Ana atqaakum. Hei para sahabatku sekalian, jangan cakap macam itu. Aku adalah orang yang paling bertakwa berbanding kamu sekalian. Aku qiyamul lail tapi aku juga tidur. Aku berpuasa sunat tapi aku juga kadang-kadang tidak berpuasa. Dan aku juga kawin. Lalu apa kata Nabi pada penghujung sabdanya? Man raghiba an sunnati falaysa minni. Siapa yang membenci cara ibadatku seperti itu, dia bukan umatku begitu nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam walaupun beliau kuat beribadat tapi allah tidak suruh tambah lagi tambah lagi kecuali dalam satu hal apa dia hal yang allah suruh nabi supaya minta ditambah jawabnya ilmu kita boleh lihat di dalam surat Muhammad ayat 19. Kita boleh lihat di dalam surat, bukan surat Muhammad, surat Taha ayat 114. Surat Taha ayat 114. Firman Allah kepada Nabi. Qul. Rabbi zidni ilm. Rabbi zidni ilm. Oh Tuhan, katakan oleh Muhammad, Ya Allah, oh Tuhanku, zidni ilm. Tambahkan, tambah lagi untuk ku ilmu. Allahu Akbar. Nabi disuruh oleh Allah agar minta kepada Allah tambah ilmu. Padahal ilmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sungguh banyak. Banyak perkara-perkara gaib yang diberitahu kepada Allah, diberitahu oleh Allah kepada Nabi yang tidak diberitahu kepada kita. Itu pun Nabi disuruh oleh Allah agar minta lagi tambah ilmu. Macam mana dengan ilmu kita? hadirin dan hadirat ustaz kira cukuplah selama 45 minit kita membahas bab tentang ilmu yang bermanfaat ustaz harap doa ini kita amalkan setiap hari dalam sujud boleh habis salat boleh bila-bila masa sebab kita memang perlu kepada penambahan ilmu. Mudah-mudahan ada manfaatnya.